kasut. Kasut pakai terbalik. Dan kaki lah. Jom. Cepat, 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 cepat. Go, go. Go, go, go. Cepat. Dia nak naik ke? Tak harap tak? Tak harap tak? Mana ni? Pak. Ah, pergi mana? Ha? Ha, pergi mana? Isha? Isha, tengok ni. Kakak. Hei.
Bapak pun tu traktor. Haa, ni yang malas ni. Bapak tak nak. Bapak kacau, bapak kacau. Dia kerja kan? Bapak jatuh hilang macam mana? Tak kacau. Bapak tu, apa tu? Tengah ni. Bye. Bye.